sekolah di SD Taman Maluri tahun 2. Sebelum saya main dengan adik saya yang bernama Aisyah, saya akan memahirkan latihan matematik yang bertajuk bahagi. Okey, mari kita tengok soalannya. 65 bahagi 9. Kita perlu mahirkan sifir 9. Saya ada kaedah paling cepat dan mudah untuk kita mengingati sifir 9. Kaedahnya, di jalur kiri kita perlu tulis 0 hingga 9. Dengan tulisan menaik. Dan di sebelah jalur kanan kita perlu tulis 9 hingga 0 dengan tulisan menurun. Ayo kita mulakan. Dan di sebelah jalur kanan kita perlu tulis nombor 9 hingga 0. Setelah tulis kedua-dua jalur kiri dan kanan, kita perlu mencongak. Ayo kita mulakan. 1 kali 9, 9. 2 kali 9, 18. 3 kali 9, 27. 4 kali 9, 36. 5 kali 9, 45. 6 kali 9, 54. 7 kali 9, 63. Okey, stop. Jadi, kita tengok soalan tadi. 63 berdekatan dengan 65. Maka, jawapannya ialah 7. Dan bakinya 65 tolak 63. 5 tolak 3, 2. 6 tolak 6, 0. Jawapannya adalah 2. Maka, jawapannya ialah 7R2. Saya tak kawan-kawan. Saya berharap kawan-kawan semua memahami sifir 9 dan bahagi 9 dengan lancar. Sekian sahaja untuk kali ini. Kita berjumpa dalam latihan matematik yang akan datang. Stay safe kawan-kawan. Jangan lupa pakai pelitup muka dan jangan lupa pakai hand sanitizer. Jika pergi ke sekolah,